Hai, Assalamualaikum. Apa khabar sahabat-sahabat? Saya doakan semoga anda semua sentiasa diberkati Allah selalu. Pagi ini kami nak singgah bersarapan di warung di Lering, Kampung Budiman, Meru. Lokasinya terletak di Jalan Paip, Kampung Budiman, berhampiran dengan Masjid Al-Falah. Hari ini hari Sabtu, memang ramai lah orang. Kena beratur sekejap lah tunggu meja kosong. Tapi tak adalah lama sangat. Kat sini terdapat pelbagai menu sarapan pagi seperti lontong, nasi lemak, roti canai dan kuih muih. Selain daripada tu, terdapat juga sop-sop seperti bihun sop, soto, mi kari, mi jawa dan lain-lain lah. Lauk-lauk untuk makan tengah hari pun dah ada ni lah. Terpulanglah pada anda sama ada nak bersarapan ataupun nak terus makan tengah hari. Pagi ni kami bersarapan nasi lemak dengan lontong je lah. Selamat makan semua. Bismillahirrahmanirrahim. Pada sahabat-sahabat, terima kasih kerana menonton. Semoga kita berjumpa lagi di video-video yang lain. Assalamualaikum.